Tapi kenapa you suka pakai spek mata? Okay. Pada mulanya mungkin 15 tahun apa 20 tahun lepas when you started lah masa time Friendster ke apa-apa kan. Ataupun Napster and everything. Masuk pada zaman Facebook, TikTok, Instagram, now TikTok and podcast dan sebagainya. Ada tak you nampak macam whole media ni dah pergi kepada satu objektif is selling addiction. Ada banyak benda jadi normal. Okay, saya bagi contoh eh. Katakanlah ada influencer eh ataupun content creator. Dan dia secara terang-terangan ajar orang satu resipi untuk masak tapi guna semua bahan-bahan yang merosakkan kapal otak. Hmm. Okey. Dan semua orang okey. Thank you, terima kasih atas resipi. Okey, kalau saya buat podcast saya Isak Sigar. Hmm. Confirm semua akan akan marah. Hmm. Sebenarnya Isak Sigar tak bagus. Makan benda yang tak healthy pun tak bagus. Hmm. Tapi orang dah tak nampak tu tau. Orang nampak oh sebab apa dia orang nampak tu okey sebab semua orang sama. Okay, big shout out kepada sponsor kali ni uh, Simgra. Simgra merupakan uh, salah satu uh, preparasi tradisional untuk kesihatan lelaki. Jadi untuk kesihatan umum, uh, dia mengandungi beberapa uh, ingredient herba antaranya ialah Trebulus Terrestris. Uh, ginkgo biloba biasanya digunakan untuk pen meningkatkan pengaliran darah dan uh, dan juga tongkat ali. So tribulus ada 170 gram, ginkgo biloba 130 gram dan juga uh, tongkat ali 120 gram. So kepada siapa yang ingin uh, dan memerlukan produk untuk meningkatkan kesihatan lelaki, uh, you boleh dapatkan this daripada klinik-klinik berhampiran anda. Uh, tu, saya, saya ada dua ni. Saya rasa kadang-kadang mungkin being planned ataupun dia berlaku secara organik kan saya nampak, kalau kalau kita lihat dalam 50 tahun 60 tahun lepas the sperm quality tengah drop hmm. sekarang ni kalau nak lihat lelaki yang dapat less than 10%, 10 good quality sperm susah ok apa yang membuat kalau lelaki punya sperm tak quality jawapan again is a simple and quick answer sel sperma ni ataupun sel janin ni gamete cell ni is sel yang paling kecil sekali dalam lelaki. Okay. small Smaller cell. But so much of capability. Bila per quality drop, because you tak physical, ada yang bila check dalam hmm. mikroskop, ada kepala pecah lah, ekor tak ada lah, ekor pendek lah, Eko dua-dua lah. Hmm. Lepas tu dia punya bateri, dia punya driver dia untuk untuk dia berenang tu, bateri tak cukup charge. Okay. So, quality untuk fertility drop. Tetapi, When this happens, over 50-60 years, Elon Musk pernah katakan kita boleh pergi kepada extinction by 2050 kalau this tengah berlaku. And one country macam South uh, Korea pun pernah kata dia punya population top up maksudnya kan, sangat-sangat rendah. That means I think in 100 people, only 3 people got. Uh. So, so apa solution kalau nak bagi sperm bagus? Fitness lah. Saya oh, akan bagi tahu banyak passion Saya kata lah. you you bersenam tak? Ada couple yang akan datang 5 tahun kahwin tak ada anak. Saya mata. So kita buat blood test and everything, tengok sperm test low, testosterone low, saya kata apa kerja you? How much you committed untuk fix your body first? Kalau Is... you fix your body baru you boleh fix your sperm. eh, jadi maksudnya sebab tu saya selalu kena ban eh. Saya ajak lelaki exercise strong. Memang dia tak, dia no, tak suka eh. Tak suka, tak suka. <laughs> dia tak suka. Dia tak suka <laughs> <laughs> <kalau> exercise. Exercise. <laughs> aduh <laughs> tak boleh because because that will create very competent men men hmm. yang akan challenge uh, wrong judgement oh yeah dia berani untuk hello saya rasa something wrong here kan ha. dia, dia nak semua dia diam ikut, yeah, ikut follow. follow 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 the narrative sebab sebab tu kita nampak masa time pandemic that was bagi saya the real test of humanity hmm. how many people akan stand up walaupun dia whether they intelligent they can see the sign and how many people akan back down and tell the sheep walk to the slaughterhouse hmm. itu kita kita nampak ini sebab testosterone lah, eh banyak faktor <laughs> i think i i i said i hanya takkan labelkan testosterone saja i think is akidah oh i think is your your upbringing sama ada you akan challenge the truth you akan stick up for the truth walaupun kebenaran tu susah. So benda tu testosterone cannot buy. Okey. Takkan kena kata kat ustaz semua kena testosterone kau-kau. <laughs> tapi they can see. Eh, tapi saya nampak ustaz pun kena feed semua sebenarnya sebenarnya like Okay, saya saya ada satu mindset ni dok. Saya nampak kan somehow manusia always define success ni dia the, the, the very dia limitation. Maksudnya. Ya, yeah, contoh okey, success adalah career. Dekali ramai orang success career tetapi dia tak tak fit. Okey, maksudnya so saya rasa macam rugi tau. So why not? Kan as a man kita success semua. Contoh untuk orang agama Islam, agama bagus, physical fit, lepas tu make more money, ada banyak knowledge, why not ambil semua? Betul? Kan? I ha, think so I think lelaki ni kena kena complete. Ya. Yeah. Dan kita kita kena lihat even dan, kalau kita lihat Dan dia rasa tak boleh. Itu sebab tu saya cakap sebab boleh kan sebab boleh date tapi dia orang salah guna pergi sekolah mereka... kan, dia pergi sekolah lepas tu jawab exam sebab boleh date lepas tu dia orang salah ke Azri Walter saya cakap sebab macam mana benda tu terjadi ya? <laughs> tak bagi saya sebab kalau seseorang manusia tu kalau dia negatif kalau kita ada tagline yang positif macam mana pun dia akan guna kejalan negatif juga kan sebab saya bagi tahu sebab boleh ni supaya untuk membebaskan kita punya minda daripada free your mind ya yeah, limitation tu tapi untuk orang Islam kita ada kita ada guideline kan kita always kena taat kepada agama. Selain daripada tu kita bukan slave. Kan tapi manusia masih tak ada yang orang tak boleh terima hakikat. Tapi ini adalah kerja lama kan untuk tu ubah mindset tu tapi saya punya kerja bukan nak change the whole world pun. Yang penting bila saya mati saya tahu banyak benda susah so bagi dah bagi tahu dia orang itu aja. Nak buat exactly. kerana ulang betul, kan, betul. At least as a man saya dah, kalau saya mati pun mati dengan ada maruah lah, dignity lah. Yeah, at least yeah, saya beritahu. Yeah, I, bagi I tahu. think betul lah. Apa yang you katakan tu, uh, changing the world ni, it is I think one man at a time lah. <laughs> kalau setiap satu orang kita boleh nampak, and kita bagi cahaya tu, is a success jadi kita is a big win. Tapi kita tak nampak, kita tak nampak ripple effect tu dari segi communication. Tetapi, the challenge now is they are trying to block communication. And the blocking communication ni kadang-kadang kita lihat ni, alah benda-benda remeh pun kena heret kat mahkamah. Benda-benda macam ni pun kita kena. So, why? why? Apa so, apa fear? Is there is there a fear for uprising? Bukan ni kita uprising, kita bawa pedang ke apa, -apa. Uh, uh. Tapi it's it's a word challenge. It's a mental challenge. Yeah, just just memberi satu pandangan yang lain je. Bukan kan? pandangan yang lain pun. Uh, it's pandangan yang betul. Yeah, pandangan lain yang betul. <laughs> Dan untuk bagi manusia ada choice je. Sebab selama, -selama ni seolah-olah kita tak ada choice. Only one way only. Uh, so bisnes apa yang rise bagi tahu eh hey guys, kita ada choice lain. Yang ni tak boleh. Tetapi tapi Azri lihat tak that sekarang ni the social media ni pada mulanya mungkin 15 tahun ataupun 20 tahun lepas when it started lah masa time Friendster ke apa-apa kan ataupun Napster and everything masuk pada zaman Facebook, TikTok, Instagram, now TikTok and podcast dan sebagainya. Ada tak you nampak macam whole media ni dah pergi kepada satu objektif is selling addiction. Nak jual je, jual, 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 yes, jual, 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 yes, jual, jual, jual. So, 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 so bila dia dah jadi macam tu, we, you and I, are taking people off the grid. So, bila kita pick people off the grid, they don't like us. Yeah, dia nak make sure looping tu hmm. manusia always dalam stay there stay there. Yeah, jangan duduk mana. beli kat tempat. sana purchase tekan je back back yeah. ni ke back purple ke back cool tekan saja betul betul sebab tu macam saya, okay, sebab tu Lain satu kita, kita macam saya ni orang bijak kan kita tahu kita tak boleh nak nak change the system ni so kita play the game so katakanlah dia orang kalau TikTok dia memang sekarang ni welcoming content creator untuk buat live hmm. selama yang mungkin. Okay? Supaya apa? Supaya semua manusia fokus kat situ, tak buat benda lain dalam hidup. Kan? Dan kadang-kadang saya tengok, yang live tak ada apa benefit langsung, dok. Full of entertainment. Okay? So, saya masuk game ni, hmm. saya change the game, saya buat live, bagi benefit dekat people. Kan? Sebab kita tak boleh nak, nak change. So, why not kita play along tapi kita bagi benefit lah itu je saya boleh buat. Itulah. Itu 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 something yang yang uh, I like what you did lah. Mm. I like you did lah. Sebab kalau kita tak duduk dalam tu dia orang akan kontrol merosakkan kepala otak manusia. Entertainment lah, Saya tengok lelaki okey like tu entertainment dia tu kalau tak perasan ada banyak benda jadi normal. Okey, saya bagi contoh eh. Katakanlah ada influencer eh atau ataupun content creator dan dia secara terang-terangan ajar orang satu resipi untuk masak tapi guna semua bahan-bahan yang merosakkan kepala otak. Hmm. Okey? Dan semua orang okey. Thank you, terima kasih atas resipi. Okey, kalau saya buat podcast saya isak siga. Hmm. Confirm semua akan, akan marah. Hmm. Sebenarnya isak siga tak bagus. Makan benda yang tak healthy pun tak bagus. Hmm. Tapi orang dah tak nampak tu tau. Orang nampak Oh, sebab apa dia orang nampak tu okey? Sebab semua orang sama. So, Dapat perasan tak? Hari ni, ada certain-certain influencer orang yang buat content ni. Dia secara terang-terangan jual yang ni kan? Kaset-kaset. Mm. So, okay? Jadi dia jadi normal. Lepas tu dia pandai oh. dia Diorang buat bentuk dia nampak normal. So funky. Ya, yeah, contoh. Colour pink. Nampak macam biasa. Ada bentuk tape. Ada botol susu. Kan? So nampak normal. So kalau contoh, bila bila wanita pakai tudung, isap tu pun jadi normal. Faham tak? So ini saya nampak. Oh. So, so uh, I betul-betul setuju with you dengan dengan sebutan tu. Sebab the the idea of the game is there's so many mazhab. Hmm. Maksud macam, okay, kalau you support Liverpool, I support Man U, uh, mati-mati pun, I <laughs> tak support. Sama ada team tak menang 10 tahun pun, still support because you cannot go into a frame that aku nak tengok Wigan main, aku uh. nak tengok Watford main, tak ada. It's impossible you can ada that position in our in our circumstances. Hmm. So kalau macam ada orang yang hisap sigar ataupun ni, dia ada fan base dia. Hmm. Walaupun is it right or is wrong, uh. they don't want people to judge. Itu, itu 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 pokok dia. They don't want people to judge. Ni aku minti lah. Tak kisahlah example like i will still support. Hmm. tu kita tengok pun walaupun ada orang kalau buat jahat ke apa, -apa they still curi duit pun still ada fan base. Hmm. Uh, so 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 this is the thing that balik kepada hukum hakam nanti. Anyway, yeah. It's like like why so, why do you choose untuk support benda macam ni sedangkan I tanya you would you 20 years later kalau you tengah jual gambar you dekat dark side kalau anak you tahu, tanya, macam mana dapat kekayaan ni satu ribu, 200 ribu ni semua? Uh. Apa mak you kerja? What are you gonna say? Mm. This issue semua akan wujud nanti bila ada macam cashless system semua akan kena Yeah. Sekarang so, ni mungkin orang boleh lari. Tapi bila everything come into sync, another thing also will happen. There is also a good way to channel certain things. Tapi, Uh, responsibility accountability bukan hanya pasal macam yang kata cari harta kekayaan je tapi you ada social impact you ada responsibility because you akan pass this to the next generation apa you buat masa masa thing masa benda tu berlaku hmm. ok dok Dok, saya yakin Dok percaya bahawa sesebuah negara tu kalau kita nak tengok masa depan dia tengok dia punya generasi muda kan So dog sendiri secara Lebih kurang tengok Sebab senang sekarang ni Kalau kita nak tengok sesuatu Tengok media sosial dia sebenarnya hmm. Kita boleh tahu dah pattern Pattern dia So macam mana dog rasa pattern Orang muda Zaman moden ni Are you referring kepada totally Ataupun lihat kepada lelaki And juga perempuan Lelaki Okay Kalau lelaki Kita tahu that They are very interested in fast money. Dia nak cepat That means like Keluar je lepas Basic minimum education I want to jump Tapi okay sama. Tapi kalau nak salahkan orang, Saya rasa pun tak fair Sebab Sejak mereka membesar Banyak benda memang fast Kan Dan mereka memang Laju pun Saya tak dapat nafikan <coughs> Mereka memang laju Adaptasi <coughs> mereka Sangat-sangat <coughs> sangat bagus Kalau okay. nak bandingkan Dengan dinosaur generation <coughs> Mereka sangat laju I don't want I kagum Kalau yeah. nak buat programming Nak buat video editing And everything yeah. Kau carilah budak muda huh. They will find the fastest solution Okay tetapi accountability solution, whether kita akan choose to cut and cut and cut corners, itu akan okay. jadi itu jadi. It, it, and then and then social responsibility, whether dia akan pergi kepada micro family, beda dia akan kata, tak perlu lah, tak perlu ada family itu. So then dia akan ada ada satu social erosion ni di mana akan ada banyak orang tua. Uh, you have nobody to pelopor kita akan minta lah orang daripada asing datang okay. dan sebagainya untuk buat kerja and everything and then they just die off ok saya, saya, okay. saya nampak sebenarnya orang dewasa kena main peranan kan yang macam mana maksudnya orang dewasa kena kena handal supaya dia boleh guide all these youngster saya nampak lah sebenarnya contoh eh saya bagi contoh dok hari ni kan ada ada lelaki bila dia jadi ayah, jadi suami. Dia tidak kompeten maksudnya dia tidak mampu menjadi satu figura yang boleh dihormati dan dijadikan contoh oleh keluarga dia. Kan? Jadi saya nampak dekat sini peranan generasi yang sekarang ini yang katakanlah sudah dewasa, dia orang kena membangunkan diri dia orang dan dia orang kena tahu what happened to the world. Jadi saya tengok masih ada orang yang walaupun kita hidup di zaman moden dia masih dengan mindset tradisional dan tak nak terima hakikat bau so, saya bagi contoh dok eh macam doktor ni adalah ahli education kan hmm. okey Ad ada se se segelintir orang education bila dia, dia tengok generasi muda ni ramai yang nak jadi content creator hmm. ramai yang nak, nak nak make money online dan mereka cenderung untuk halang tapi saya punya opinion macam ni sebenarnya bila datang zaman moden betul 30 tahun dulu memang tak ada choice lain the only way untuk survive make a living dalam hidup ni memang kena melalui dream and motor operation ya memang sebab tak ada choice tapi bila datang zaman moden sebenarnya sebab ma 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 manusia dia evolve dan teknologi datang berkembang okey contoh kita tengok apa maksud kerjaya. bila seorang manusia melaksanakan sesuatu dan dia ada perkembangan kita tengok pula apa maksud kerja. Kerja apabila kita buat sesuatu, exchange of value kita dapat duit. Jadi mana-mana kerjaya atau apa, sahaja saja yang dikerjakan oleh manusia di zaman moden ni yang tak salah, eh? maksudnya in a positive way, dan dia boleh make money, boleh terus hidup. Masih, maka itu adalah kerjaya. Okay, agree. Agree, kan? agree setuju. Cuma ada segelintir, dihalang. Halang, jangan. Sebab bagi saya, tidak ada seorang manusia pun boleh halang dunia yang sedang berkembang ni. Jadi kita kena terima hakikat. Siapa yang pilih untuk buat uh, menjalankan kerjaya yang ada zaman moden kita kena appreciate dia punya effort dia dan sesiapa yang masih ingin meneruskan apa yang dah ada daripada dulu teruskan dan kita perlukan dua-dua ni sebenarnya untuk A halang B bagi saya tak okey B halang A pun tak okey okey uh, itu saya punya okay, pandanganlah saya, saya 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 setujulah uh. Uh, because saya saya evolution ni dia banyak benda hmm. kita ada the external evolution Maksudnya, how the world punya evolution. Kita daripada non-digital kepada fully digital technology. Kita boleh buat online sales and everything. Yeah. Tak ada masalah. And then, kita also understand that even dalam the digital world pun ataupun the, the brick and mortar punya world pun, ada juga evolution dia. That means, you tak boleh stay complacent kepada satu location tu. I, I tak nak berubah. I malas. Hmm. So, the, the, I think the pokok is constant movement tu sangat penting. Kena ada. Eh? Kena ada. And then, yeah. kena accept Yeah. Because uh, if you if you tak accept, that means you miss the bus. Ya, yeah, contoh dok, mungkin ramai yang tak tahu kan sisi gelap kan. Saya tak kira mm. dok tahu. Even saya beberapa minggu lepas saya ada WhatsApp lah seorang yang saya kenal buka klinik kan. Dah tutup ah. Mm. mungkin ramai yang tak tahu banyak je klinik tutup. Banyak. Betul tak? So another side of world. Okay, satu dalam masyarakat kita dok kan. Semua orang, okay, bila doktor je semua orang angkat tinggi, maksudnya seolah-olah doktor ni pandai semua. Padahal doktor ni adalah orang yang belajar ijazah perubatan dan pembedahan. Kan? Tapi bila ada orang contoh macam saya. Saya adalah orang yang aktif menggunakan internet, media sosial. Hmm. Make money, reach more people. Okay? Hmm. Tapi kalau bertembung saya dengan dok hmm. duduk depan kecenderungan orang untuk okay. Doktor ni adalah ah, ni bla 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 bla. Hmm. Si dia ni botak ni tak ada apa oh, lah, macam tu. Okey oh, okey. Okay, okay. okay I, saya nampak I'm masyarakat kena ubah maksudnya kita tak boleh appreciate orang based on jalan education sahaja. And orang education kita appreciate dia punya knowledge dan orang-orang yang amalkan benda selain daripada yang terlibat dengan MQA ni. Hmm. I, I faham. Okay. I I I, tak? Joke, I, I, jawab, soalan ni for you. Okay. Yeah. The, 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 thing is memang... What, what, do you think? Okay. It's true apa you kata tu. Kalau we stand, dia by default akan, akan akan pick. Kalau kita dua orang duduk yeah. sendiri lah. Kalau you pakai stethoscope, uh. I tak pakai stethoscope, dia yeah. pilih okay, you. Okay, yes, yes, okay. yes. Kita main macam tu, okay. Why is because uh, itu ada isu trust. Mm. Uh, physical, body trust. So, bila that, that thing, they feel that this kind of education ni, dia kena run through that mill. Dia kena go through that strict kind of discipline to study and everything to achieve that. That that, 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 title macam tu and then tambah that title dia punya amanah tu and it's already embedded dalam koran dah embedded dalam Bible ada embedded that, that, thing macam kalau nak kata macam pillar ni wah oh, dia macam level atas level dengan dengan guru dia can play God mm. so that transposition akan jadi default tapi like I said kita tak boleh bandingkan kalau saya duduk dengan satu ustaz, knowledge dia dalam agama lain. Ah, yes, yeah, sebenarnya ya, I ya. I will have to learn. Yeah, yeah. Uh, the same thing. Kalau yeah. dalam perubatan I have to teach him. Yeah, uh, yeah. dia wise besar tetapi Betul. tetapi the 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 publicnya uh, position ni oh, kalau doktor ni <coughs> dia kaya, kalau lawyer ni dia, <tos> <Yeah>. <tos> dia kaki. Yeah. Dia dia dia. Okay. Uh. Okay. dulu saya kerja SPA kan. Mm. Saya ada banyak experience. Budak-budak balik ni houseman. Mm. Okey, dia pergi houseman. Dia orang tak tahu reality tau. 24 hour on call. Okay, bila senior tahu lah. Senior hmm. memang ragging kau hmm. ni kan. Biasalah. So, dia orang... Saya tak tahulah macam mana imaginasi dia orang tentang that career. Mungkin dia... dia looking dia, at dia looking at Dia tengok dekat dalam TV. looking at endpoint. Ya, yeah, doktor pakai apa baju putih Skelab, tu. Uh. Okay, dia <laughs> pun, okay, ya. okay, si kita akan buat operation, bla bla bla. Dia nampak, wow, kan? Dia tak tahu yang kena buat line masuk sini tak jadi apa, -apa semua kena tiba bodoh kan dia yan. yang tu dia tak tahu uh, maksudnya ramai orang di, tidak diberitahu bahawa real life tu macam mana ke atau macam tak based on your experience uh, I, think uh, dia ada satu deception dia macam business juga uh. orang hanya lihat the tip of the iceberg ok tapi journey tu orang tak tanya you sekarang you jual audio dekat taman hmm Nobody's gonna ask you jual pen pensel. Okay. Nobody's gonna ask me keluar pergi study winter minus 30 pakai snowshoe keluar. Kelas pukul 9 tapi salji tebal. Hmm. Keluar juga. Per, per, perjuangan. Yes, tu. exactly. Nobody's gonna see. Okay. No that the struggle. Tapi everybody <laughs> nampak daripada media tu the portrait. Hmm. Itu this is Jadi maksudnya kita kena galakkan orang bagi tahu realiti kehidupan supaya generasi muda ni dia ada memori dalam oh betul lah abang ni pernah cakap so bila dia face realiti dia tak terkejut tetapi budak-budak sekarang the yang yang baru baru mungkin less than 10 ke 15 years old yang budak-budak hmm. dia tak ada dia susah word ok I nak uh, fast food Okaylah, thru lah, ok lah drive through lah boleh lah malas nak masak tu dia lah ok I But our time, kau nak cabut ni, mungkin 3 bulan, 4 bulan sekali kau boleh sebut lah. Okay, <laughs> yeah. maybe you get a chance. Apa mak kita masak tu, Dia tak, tak berani Kari tanya yang lain. I nak, nak tanya sayur ni, kenapa yang masak sayur ni, kenapa masak ikan, <laughs> I I nak ayam goreng. Yeah, tak so, ada. so that that easy thing, right? If I don't want means, I tak perlu buat. Hmm. I boleh rebel sikit because parents dua kerja, balik dengan stress, bawa ke stress office ke rumah, hmm. they cannot condition that system ready. So I, I can reject. I, can, I nak tengok you meronta. I nak tengok lah. How long you meronta? Okay. Setengah jam? Satu jam? I, ini adalah sebahagian daripada gaya hidup moden lah. Betul tak? This is the social conditioning lah. Okay. You, you make it easy. That, so, bila, that, that, bila, bila, bila you perasan tak sekarang, mm. even budak-budak ni semua, kau dapat kerja pun, JPA ke mana, dia sanggup datang lewat kerja. <laughs> so, And for them, it's like, uh, I'm late. So, Uh, you now want to sack me? Yeah. Uh, Tulislah uh, tiga surat, hantar <laughs> kat jabatan ni, jabatan uh -huh, tu. Betul. So, dia rasa macam kalau dia hilang kerja tu pun, ketuk rumah parent, hmm. uh, I left the job lah. Buat healing hailing sekejap. So, so, kalau our generation buat benda tu, hmm kau jangan baliklah kau malukan nama keluarga kau. <laughs> betul okey betul. Lain, <laughs> lain, lain satu uh, saya nampak generasi yang mungkin kita ni kita memang betul-betul sedaya upaya nak jaga nama baik. Kan ah, ah, ahli keluarga kan. So hari ni saya tak tahu macam mana. Tapi dok. benda ni bukan sebahagian daripada evolution ke? All these uh, condition. Tapi this is a negative conditioning. Okey so so macam mana apa apa yang dok rasa? kita boleh improve kepada dia orang yang tengok ataupun saya apa kita boleh improve dalam so, keluarga apa you lihat anda tahu <laughs> what okay. you think you think you think kita kena okay, saya nampak macam ni saya se sebagai katalah dia sekarang orang dewasa kalau dia Asli ada ada family kan ada, anak ada anak kan ada yes saya okay. ada saya dah saya lelaki yang dah ada banyak kebanyakan lelaki nak di usia muda okey okey <laughs> done it all dah yes alhamdulillah okey saya nampak Uh, this generation okay dewasa siapa jadi suami atau ayah hari ni dia always kena learn new thing. Learn new thing ni termasuk semua benda tau. Semua aspek ekonomi, agama, social, media social, teknologi. Dia kena ambil tahu semua. Nak tak nak memang agak berat juga ah. Supaya bila dia maksudnya dia kena lebih laju daripada anak dia. Jadi dia boleh monitor generasi muda ni dengan very detail. Saya bagi contoh. Katakanlah hari ini media sosial adalah menjadi salah satu alat komunikasi yang penting zaman ini. Okay, semua orang ada media sosial. So sebagai lelaki ataupun ketua keluarga atau orang lebih dewasa, bila katakanlah berlaku sesuatu, eh, hmm. viral ke ataupun dia nampak satu konten, dia kena ada moment dengan ahli keluarga, dia explain kenapa ini berlaku. Dia kena sebagai orang dewasa tau. Dia tak boleh biarkan dia orang ni semua ada thought sendiri. Saya nampak macam tu. Nak tak nak generasi ni kita kena banyak knowledge. Always kena belajar setiap sudut tu kena handal. Saya nampak gitu. Hmm. Untuk memastikan generasi muda ni dia ada guide yang betul. Sebab hari ni ada je orang yang bukan semualah segelintir lelaki kan. Dia bila dengan keluarga dia dia tak cakap. Banyak diam. jadi keluarga dia ni anak-anak ataupun adik-adik dia akan mencari hero-hero yang lain kat luar kalau dia jumpa orang oh, baik ok kalau dia jumpa orang salah so apa kat dia saya nampak macam tu lah sebenarnya ok uh, tapi apa yang yang saya lihat uh, of course dari segi pengaruh sosial social media ni memang banyak hmm. Uh, and dia akan macam sama ada you pun adalah satu lelaki yang duduk dalam doom scrolling yeah. you just addicted satu benda and bila ada family and everything, responsibility tu is about training tau. You sebagai lelaki, sama ada you ada anak perempuan ke atau anak lelaki, you need to prepare them for the world. Yeah. Walaupun seumur macam bawah 7 years old dah already you punya world structure dah ada dah. Jadi uh, so you can know. you can you can you can channel them okay. What yeah. we need to prepare. Okay. They, whether is technology, whether is religious education, whether is health, whether is you punya diet, you kena kata no. French fries ni tak boleh Kali sekali je boleh Ya Kira sebab tak apa Lepas tu kena beritahu yes, Kenapa yes, tak boleh kan Betul And then kalau you just cari Nak makan tak nak makan ni Okay why kena makan Bila uh. jadi lebih ke lagi 10 tahun uh, like So okay. Sometimes ada juga Some fear factor Kita terpaksa juga Kena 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 stern Kalau kena tangankan tu kita Terpaksa kena tangankan sedikit hmm. Supaya They understand the framework If they don't do that Apa yang akan berlaku is Bila dia time Masuk pada time remaja And everything they will turn the table and say, look, you are in no control. You tak ada apa-apa trait mm. yang aku nak respect. Aku nak bagi repo kepada you. Yeah. You just takat penyumbang duit je. Takat ada katil kat rumah, air makan, belah. Mm. And then they leave. Tetapi kalau you ialah jenis yang anchor dan like, wow, you punya karakter ni, orang luar suka you, family suka you, you are, uh, whether is a social icon ke tak, but that trait they want to repeat atau dia nak re reciprocate dia punya Karakter tu. So then they fikir, okay, I also have to live up punya kepada family expectation. I cannot slack. Tapi sekarang ni, kalau kita nampak ni, kalau slack ni, tak apalah. Hmm. Ni anak mak. <laughs> tak apalah. So that that, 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 that thing kan, I rasa men, wives, suami isteri ke ada anak ke you kena wake up okay. you kena understand that benda ni calling you tak boleh taichi kepada sekolah hmm. you tak boleh taichi kepada kawan-kawan dia tanggungjawab dia rumah dia dan, ada micro circle tu yeah. dan saya saya nampak orang dewasa kena improve skill communication Okay, itu masalah kadang, -kadang ada orang memang betul sebab dia mungkin tak pandai menyampaikan message jadi dia kena belajar kan berapa ramai orang tu tu, tu tu saya nampak kadang orang Baru-baru ni viral kan pasal apa ni ada influencer kata tak payah sekolah lah apa SPM ni apa benda bla bla bla. So sebenarnya kita kena educate masyarakat ni. Sebenarnya belajar ni selagi mana nyawa di kandung badan kita always kena belajar. Setiap phase hidup kita kita kena belajar benda baru. Contoh, dulu kita single, bila jadi suami kena belajar bagaimanakah cara menjadi suami sama ada masuk kelas ke sama ada cari maklumat kat internet ke sama ada jumpa orang lebih dewasa kena belajar kan contoh dulu lelaki single lepas tu kahwin lepas tu ada anak kena belajar parenting macam mana dan dia ada kurungan parenting zaman moden. saya nampak macam tu dia, hmm. dia lain and even parenting anak satu, dua, tiga ya. lain. lain dan, dan hmm. berapa ramai orang setiap phase hidup baru dia dia belajar ha, itu isu dia masalahnya eh, bukan, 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 bukan mereka tak, tak nak belajar ya banyak sangat pressure. Economical pressure. Uh, job pressure. Dia kata, I got no time to spend. I'm hmm. I'm smashed. I'm tired. Because red race. Okay. Itu sebab belah. tu, sebab tu, agencies, uh, companies kan, dia kena ada ha, some form of, of development. ni kena ada. Saya nampak kerajaan kena memperkasakan perkara ni. Itu saya punya cadangan lah. Kan. Contohlah hari ni, katakanlah, dengan kecanggihan teknologi media sosial kan. Okay. Berapa banyak program ataupun benda-benda yang memberi pendedahan ni yang very serious lah Saya tak tahulah saya setakat ni saya tak ada nampak lagi. Hmm. Ramai orang cuba survive sendiri je cari-cari kan hmm. tapi daripada sebab kalau kita tengok dekat China contoh kan, dia orang memang ada proper program ya, kan macam mana nak develop bla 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 bla. So saya tak nampak. So sebab dalam masyarakat kita nampak online siapa-siapa buat duit online ni jahat. Faham tak? Sebab dia tak kena dengan apa yang kita faham iaitu kerjaya ni adalah pakai baju kemeja baju masuk dalam tali pinggang sampai pusat lepas tu tai. duduk tai duduk laikon sebab dia tak kena dengan apa yang di, kita punya imajinasi saya nampak macam tu sebenarnya because, because you see people are going for entertainment on social media and hmm. then you you see seorang tu jual so macam bila somebody want to sell ni macam Eh ni salesman datang kacau aku oh, ni Dan, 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 Dan sejak bila jual tu jahat <laughs> Kan Se Sebenarnya sebab, jual sebab, sebab Kebanyakan mindset Masyarakat They are not sales people They are worker mentality So anything yang nak jual Marketing ke apa-apa Dia -apa, macam Weh aku tak mampu lah So It's again negative belief. Hmm. Negative belief hanya bila benda yang perlu je aku cari. Tapi masalah dengan social media is apa yang you tak cari pun datang. Betul. So dia jadi macam negative energy. Aku tak nak tengok ni. Swipe, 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 swipe. Yeah. Tapi I I nak tanya asli juga. Buat social media content ni untung ke rugi? Saya. Hmm. Because everybody thinks that oh, kita ni buat duit. Okay. okay. Saya tak dinafikan Belum tentu ramai follower boleh make money Sebab it's a very different thing Kalau tanya saya, saya make a lot of money mm. Sebab saya Ada orang buat content Dia punya cara make money Hanya daripada sponsorship Macam saya, saya ada macam-macam business Lepas tu saya buat content Saya monetize Lepas tu saya ada produk-produk digital Untuk saya, saya make money Good. Tapi untuk orang lain Sesiapa yang dia nak start Nak make money Dia kena faham Jalan ni pun tak senang. Okay, cuma semua orang kena faham. Tak ada apa apa hmm. benda dalam dunia ni senang. Hmm. Okay, contoh lah, saya develop, saya punya media sosial punya branding selama 11 tahun. Hmm. Okay, so baru hari inilah kan? So uh, uh, Azri Walter dia sebelum Andrew Tate lah. Uh. Uh, bukan bukan and, dia tiru Andrew Tate. Aku lah. <laughs> <laughs> nak buat correction kat situ. Tapi mungkinlah ada <laughs> orang cakap. Tapi mungkinlah sebab saya botak kan. Mungkin saya punya karakter tu. Mungkinlah nampak macam sama tu. Tapi kenapa you suka pakai efek mata? Okay. <laughs> Pertama sebab saya player media sosial. Okay. Uh, saya so, pun nak tahu ni kenapa. Yeah, <laughs> saya player media sosial. Dan setiap hari muncul ramainya content creator baru. Dan terlalu banyak content. So, saya main media sosial dan saya punya strategi adalah saya create brand. Okay. So, saya ada strategi. Saya, saya nak make sure kalau orang tengok saya, okay, dia kenal Azzy Walter, cik mata. Azzy okay. Walter, botak. So, okay. itu je. Dan kadang-kadang kalau orang tanya, saya cakap lah sebab mata saya cantik. Okay. Itu just <laughs> untuk buat kelakar lah. Tapi sebab fah, fah. purpose dia adalah untuk branding. Sebab semua orang kena tahu. Macam contoh, seorang engineer. Dia ada dia punya hacks juga kan Doktor pun sama So sama macam orang Macam saya Businessman Yang buat content Saya pun ada saya punya strategi juga So Because of that For so, us lah In Untuk the medical punya segment kan Buat social content ni hmm. Actually it doesn't Bring apa-apa Revenue direct Okay Dia lebih kepada Terpaksa bagi education To create uh, sama ada personal branding <laughs> itu pun akan sometimes akan masuk pada justifikasi Uh, MMC and everything you macam ada tak you promote directly you punya hmm. practice Dan mungkin ada yang tak tahu dok bahawa bidang perubatan ni tak boleh buat marketing kan Tak boleh ah, macam nak jual spray lah tak boleh you you tak boleh jual klinik hmm. semua tidak you boleh you hanya boleh bagi information and if patient orang nak cari you then they can search lah hantar yeah. message ke apa and search je hmm. sebab tu kalau contoh farmasi nak buat opening dia bagi tahu aje ada cek darah percuma itu je yeah. kan <laughs> <laughs> untuk beli belilah paracetamol tak boleh, tak boleh. Dia, dia, dia dia ada alta dia, dia ada alta yang control because dia tak nak uh, oversell ataupun over over claim so so it's a very different tapi bukan kita nak katakan pada orang untuk tak meneruskan i think everybody punya journey tu uh -uh. is is different Betul. the ticket value is lain saya nampak macam ni dok mungkin mungkin sekarang Okay, ketika saya buat content uh, mungkinlah 3 4 tahun tak dapat apa-apa pun benefit cuma kita tak tahu so dan saya yakin macam ni dalam sejarah ketamadunan manusia inilah satu-satunya zaman yang mana kita boleh akses manusia di seluruh dunia kerana semua orang berkumpul satu tempat iaitu internet dan media sosial. Jadi saya percaya macam ni. The more people we reach, the more chance we get. Yes. Dan kita tak tahu pun apakah peluang yang kita akan bak bakal dapat satu hari nanti. Tapi kalau ramai orang hari ni, dia ada kebolehan, ada kemampuan, tapi ramai orang rahsia kan. Faham tak? Sebab saya percaya ni, sesiapa yang ada bakat zaman moden ni, kalau dia tak bagi tahu orang apa bakat dia, dia tidak akan dapat kembangkan bakat dia. Itu je. Rich tu tak kena. Tetapi yeah. so, coming to something yang yang I I I, I selalu tanyalah. Hmm. Uh, based on personal experience and nak tanya juga your experience. 10 years ataupun lebih. You build this character, you build this persona, you build this personality kan? And now Suddenly kita nampak all of this violation lah. Sebelum ni tak ada apa-apa pun. Mas hmm. tu free and easy unless you pergi betul-betul step people punya kaki ke ataupun legal punya ni and then you kena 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 charge something. Hmm. But today this thing menjadi satu satu fear factor kepada kepada uh, content creators that So jujur you nak jadi nak nak, nak jadi pun information tu you can you can kena wallet share and something that mungkin you build beratus ribu followers and everything mm. and that goes away ada tak you terfikir benda tu Okay, saya saya ada terfikir sebab saya tahu bahawa saya menumpangnya kat platform dia orang Betul. sebab tu sebagai orang yang bijak saya ada strategi saya yang mana kalau saya punya apa-apa hilang esok saya boleh boleh develop balik sebab yang penting bukan akaun saya. Yang penting adalah saya sebagai individu, orang kenal saya sebagai apa. Okey? Betul. Iaitu... apa benda pun tak boleh tak boleh halanglah. Ah ha, so persepsi orang terhadap kita. Dan dan saya ada ada benda-benda yang saya buat antaranya saya ada develop saya punya own community kan. Eh? So that secret group semua lelaki hmm. breadwinner. Lepas tu saya ada data-data saya. Boleh cerita sikit pasal Okay. more silent kan? Ah eh? ha, betul. Saya ada develop satu community lelaki yang mana dalam lelaki sekarang ni ada beribu-ribu lah. So community ni, group ni tujuan dia bukan untuk bisnes. tetapi saya kumpul lelaki di seluruh Malaysia, ada Brunei, Singapura, Sabah, Sarawak, Indonesia. So saya share dengan dia orang benda-benda yang saya dah buat dan apa yang saya percaya. So, saya nampak lelaki untuk melalui zaman moden ni kerana sebagai lelaki, sepanjang hidup ni kita akan hidup dengan tanggungjawab dan kita always kena prepare diri kita. Saya nampak lelaki untuk boleh kekal lama bertanggungjawab dan memastikan kita punya mental health semua okey, kita kena fokus empat benda. Dan kita kena fit empat benda ni. Pertama, hmm. kita kena fit kita punya spiritual. Kedua, fit kita punya physical, fit mental dan fit financial. So saya nampak ini. Jadi dalam grup ni, saya banyak sharing dengan dia orang benda-benda dalam ruang lingkup empat perkara ni. Dan sambil-sambil tu kita melebarkan networking dan kenal dengan ramai orang. So ada orang muda, ada yang orang yang tak berapa muda, ada usahawan, ada student dan ada yang kerja uh, makan gaji. So itulah saya punya Okay, I think satu movement. satu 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 pergerakan yang sangat bagus because uh, lelaki ni they need this ground. This kind of framework. Kenapa? Because mereka akan wujud dalam satu interaksi. Hmm. Saya selalu mirikan benda ni macam pergi gym. Bila kita pergi gym ni, jangan harap the big guys yang pernah pergi competition tu nak tegur budak-budak yang baru masuk. Uh. Dia takkan bagi muka pun. Uh. Okay? Unless you show you punya komitmen dengan disiplin tu datang 6 bulan non-stop. You hmm. training dekat tepi, tepi lah. You tak nak ambil yang berat-berat ni wait. Then they will recognize you sedikit. But that environment ni shows discipline, food commitment, mental strength, all of these factors. So hmm. this kind of communities ni sangat-sangat perlu. Kena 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 di di di, di luas tapi also kita terpaksa pick and choose jugalah yeah. siapa yang da, nampak, <laughs> qualify. Saya ni. nampak lelaki ni memang kena ada ketika dalam hidup dia mungkin seminggu sekali atau sebulan sekali memang dia kena duduk dengan bersama-sama energy masculine saya nampak lah. Okay, saya tak tahu. Tapi bila saya sekali jumpa tu, saya boleh rasa yeah, energy tu. <laughs> lain. And so, sebab hari ni, mungkin setiap orang ada kejayaan masing-masing. Kan? Kadang dekat ofis tu, ada orang, dia dua tiga orang okay. lelaki. Yang lain semua wanita. So, kadang-kadang kita tak, tak perasan kan. So, energy. Lepas tu, kita pun pasangan kita wanita kan. Jadi sebab dan kalau kita tengok um, wanita hari ini bukan semualah. Ada yang memang tak bagi lelaki dia pergi uh, berkawan-kawan dengan lelaki. Ada juga tak bagi tau. Jadi, itulah so saya nampak macam-macam lah zaman moden ni banyak benda yang secara organik dia membuatkan, dia bukan lelaki je, wanita pun saya nampak. Okey, contoh wanita, hari ni ramai orang wanita ada masalah dengan ekstrim, emosi yang ekstrim. Okey, uh, so drugs ni macam mana? Kita oh, sambung simple. ke apa ni? Sama-sama, oh, habis sikit. <laughs> Uh, very simple. Uh. Kenapa ni berlaku? Oh, jawapan dia ada dah. Uh. I study benda ni because I uh. I suka subjek hormon dengan psikologi ni. Okey. 20 tahun lepas, kalau jam 3 4 petang hmm. ni, kebanyakan wanita semua akan berkumpul, minum teh. Hmm. Anak-anak semua main sama-sama. They have this chit-chat tea time. Tea lady macam okay. tu, okay? So, that is the time mereka duduk dan mereka luahkan perasaan, sembang-sembang, sembang kari and everything, sembang yeah. membawang semua. Okay? Now, masuk condo, masuk apartmen, tak tahu pun neighbor dia. So, who will be the victim untuk they shoot? Husband? husband nah. Nah. Ah, sebab because... male ni we are less emotional. Hmm, betul. Female kita tak dapat nafikan fitrah, this, dia, fitrah dia, memang dia memang emotional. So, dia terpaksa luahkan dia perasaan. Tapi hmm. husband ala, I don't want to listen to your to your friend story yang beli kain batik baru. I tak nak dengar. Hmm. I want tapi the same time husband tak pergi cerita pasal hmm. politik dia. <laughs> Sebab <laughs> dia tak ada geng lelaki nak cakap. Uh. So, pun pun tak nak tahu skor game game semalam Champions League berapa, tak tak perlu tahu. Hmm. Tapi bila kita rasa macam aku kena keluarkan nak cakap juga. Hmm. So then crossfire. Okay. Crossfire. So so this interaction ni Dulu lelaki akan always ada macam tempat okay, dia bagi sembang kopi lah main congkak lah main dam and everything. Now make tak ada this, this point. Female pun tak ada. Dia tak ada this. this. Kalau kita tengok macam movie-movie macam Eropah semua kan. Lepas kerja dia pergi bar. Bukan kita suruh orang minum lah. Hmm. Tapi that is macam dia punya uh, culture. Desensitizing de de <laughs> okay, punya Okay Desensitize. Then dia, dia balik rumah. Female majority of them 30 40 years ago duduk dekat rumah and community macam community kampung ke community jiran tetangga ke they got some female activity to do kenduri this and that ataupun nak uh, okay. activity so, bila tak ada benda ni kita dah keluarkan daripada male and female character ni pakai je traffic jam stress balik time balik rumah hmm. pick up the kids Red race. Habiskan kerja kat rumah. Masak ni, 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 ni. Okay, so... Berkenaan dengan bahan yang ada dalam produk kosmetik pula. Dok rasa macam mana? Adakah ia memberi kesan kepada hormon wanita ataupun tidak? Sebagai kita pertama, kita tengok... Ini macam kena sambung episod lain <laughs> ni. <laughs> boleh, boleh, boleh. Just a quick one eh, just eh, before we kita dapat. Memang 100%, <laughs> ya. Yeah. Hmm. Uh, sebab kebanyakan kosmetik uh, produk ni ialah petrochemical. So, dia daripada cabang petrofama. And uh, dia mengandungi satu benda yang kita namakan as xenoestrogen. Dia mirip estrogen. tak Mungkin dia punya uh, rangkaian dia mungkin terbalik ataupun ada translation and everything. So, dia boleh plug in kepada reseptor. Hmm. So Bila ramai perempuan pakai all these kind of products and everything, buat nampak cantik, tarik hmm. attention, benda ni akan serap kepada badan sama ada letak dekat bahagian ampit ke ketiak ke Oh, walaupun ambit. kat kulit eh yes dia absorb bukan yang macam makan kapsul, confirm, confirm lah supplement confirm lah ha, ha. skin absorption sangat-sangat tinggi okay. even kita pakai banyak yang praben semua kan dia akan masuk serap masuk dalam so skin ni adalah organ paling luas dalam badan okay. so it's an organ dia bukan hanya macam satu subjek dia. dia satu organel dalam badan so absorption akan akan berlaku so even perfumes Hmm. Sun Perfume semua jual murah-murah Perfume. Kita tak tahu. Yes. Apa ingredient dia. Dia pure ke? Dia hanya artificial punya? Sense ke? So dia akan memang hmm. meresap ke dalam. Itu punca dia mengganggu hormon. Of course. Okay. Akan so akan bila tak mengganggu. stable, emosi, uh, emosi pula. Emosi swing. Boleh berlaku. Right? Because sometimes ada period dia tak teratur. Period dia yeah. ter teratang. Then, peningkatan berat so, berat badan. So, maksudnya wanita, keting. dia orang kena at least cakna lah. Maksudnya sebelum pakai apa-apa, dia kena baca lah apa ada bahan tu, kena buat sikit lah. Research. Tapi you see, <laughs> they are not interested in that Dok, no, saya nak bagi tu rahsia. Hmm. Saya tak minum air pipe, dok. Okay. Hmm. Saya minum air mineral je. Baguslah. Betul. Uh, satu satu benda yang yang <laughs> this days... I I tengah baca because kita tak satu benda menarik. <laughs> Hanya 2.5% daripada air dekat muka bumi ni ada air bawah tanah. Hmm. Okay, so it's very very sikit. Satu, lagi satu, air daripada under earth ni, dia sebenarnya ambil berpuluh ribu tahun untuk mendak. It's not like macam semalam je. Dia ambil waktu yang sangat-sangat lama Habislah untuk... Habislah manusia. <laughs> <laughs> Tapi saya tak adalah seorang kan, cuma saya... Boleh-boleh, saya boleh. bina telaga sendiri. Ha, <laughs> macam, macam ni dok. Saya rasa kita semua bertanggungjawab terhadap diri sendiri itu je kan. Jadi saya, saya rasa macam saya, saya tak adalah macam bukanlah nak suruh orang tapi saya tak adalah pakai apa-apa jenis sistem yang sebenarnya air pipe lah, tak ada. Hmm. And so selagi boleh, mineral water only. Good lah. Macam saya, okay. saya, saya kerja keras, saya cari duit. Prioriti saya adalah memastikan saya dapat good food and air yang bagus. Okay. Itu nombor it, satu. Itu I think benda-benda pokok, benda basic. Ya. Yeah. So, tak, tak, ramai orang ada kesedaran so, macam kan. So, uh, sebelum kita nak wrap up, uh, what's your what's your message to the people out there? <laughs> so, thank you Dr. Roland. Saya rasa tak ramai yang doktor macam ni Itu saya cakap sebenarnya, Um, untuk ada banyak knowledge tu semua orang boleh tetapi untuk menyampaikan message it's a, it's a different skill so tanya dok so saya Same harap, to you uh, so saya harap doktor terus sebarkan benda-benda yang benar walaupun ia pahit untuk ditelan dan saya punya harapan saya sesiapa yang tonton hari ini siapa so kita punya perbincangan ni supaya kita dapat belajar so, sebab saya rasa kurang apa perbualan tentang lelaki kurang sebab kalau rancangan pun semua pasal wanita kan. golongan yang dipinggirkan dan men are suffering sebenarnya so saya harap lelaki kembali kepada asas yang tadi tu yang beragama Islam kembali kepada agama lepas tu exercise, jaga makan, jaga waktu tidur dan konsisten buat benda ni korang akan tengok. So saya rasa dan saya yakin kalau kita ubah diri kita banyak benda yang akan berubah dalam hidup kita. So itulah oh. saya punya mesej. All the best oh, okay. nyak sampai lunyai. Ina, <laughs> nak <you> hanyak <laughs> <nak laughs> dulu tak? <laughs> <laughs> dia boleh lepas boleh, boleh boleh boleh. Kenapa kenapa okay, pakai kena, benda ni Dok? Okay, dia Sebab dia, ingat dok dia berniaga tom yam ke apa. Dia <laughs> ah, so dia actually very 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 symbolic <laughs> lah since <laughs> saya tengah on the live record kan. <laughs> so lesung ni represent medicine. Okay. Semua perubatan kat dunia ni mula dengan lesung. Oh. Okay. So and then history dia. History dia. Lah. History dia. dia ada motak dengan pestle ni. Okay. So di lesung represent a lot of things medicine sama ada modern medicine ataupun traditional medicine satu benda tapi yang I suka is apa tahu the strength oh, so okay. kita lesung kau-kau